Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amir Muawiyah yang dikenali sebagai Pokme. Oke, sebelum kita lanjut nonton video ini, jangan lupa kawan-kawan semua, sahabat semua, minta tolong karena ini adalah channel Pokme yang baru. Sebelum ini Pokme tak ada masuk YouTube pun, dan Pokme baru rakam guna telepon nih. Minta maaf kalau ada kesalahan ataupun kekurangan pada video ini, dan saya mohon, Pokme mohon pada semua sahabat-sahabat yang nonton video ini untuk subscribe, like, dan komen banyak-banyak, bagi pendapat tentang video ini, bagi pendapat tentang apa lagi yang Pokme ingin apa ataupun perlu perbaiki pada video ini. Insyaallah terus menonton. Oke, kembali kepada tajuk kita pada hari ini, yaitu mengenai perempuan LGBT yang dikenali sebagai Siti Kasim. Oke, kenapa dipanggil Siti Kasim? Sebenarnya nama sebenarnya adalah Siti Zabaidah Kasim, yang berasal daripada Bukit Pinang, Kota Setar Kedah, dan beliau adalah satu orang transgender yang berumur 58 tahun. Kalau nggak tahu sebenarnya Siti Kasim ini sudah tua sebenarnya, tapi inilah orang Melayu kata tua-tua muda-muda tak na mampus gitu muda-muda tak na mampus, besar-besar menyusahkan. Inilah yang dimaksudkan oleh pepatah ini. Oke. Apa kerjaya Siti Kasim ini? Siti Kasim ini adalah satu orang ahli politik, dan beliau juga adalah satu orang peguam kontroversi. Satu orang peguam yang banyak terkait dengan kontroversi mengenai Jakim, mengenai isu Jakim dan isu Islam, terutamanya isu hadis, isu pusat tahfiz. Dan beliau ini sebenarnya adalah berasal agama Islam, tapi kebanyakan daripada asatiza, daripada ustaz-ustaz menyatakan bahwa Siti Kasim ini telah terkeluar daripada Islam. Akan tapi Siti Kasim bila didakwa keluar daripada Islam, marah pula. Tahu pula marah. Tapi bila isu-isu tentang agama macam gini, mulalah dia bersuara, mulalah dia tidak setuju, mulalah dia kaitkan kontroversi mengenai agama. Oke, siapa sebenarnya keluarga Siti Kasim? Siti Kasim ini adalah anak kepada Kasim Ahmad, yang juga satu orang ahli politik yang menyertai Partai Bebas dan juga berasal daripada Kedah. Dan ayah kepada Siti Kasim ini juga adalah satu orang yang anti-Islam. Ayah kepada Siti Kasim ini juga adalah satu orang yang anti hadis dan anti ulama. Kebanyakan daripada ustaz-ustaz, bahkan Jabatan Agama sendiri pun telah mengeluarkan fatwa bahwa Siti ataupun Kasim Ahmad ini telah terkeluar daripada ajaran Islam yang sebenar. Dan beliau telah meninggal dunia pada usia 84 tahun. Beliau telah meninggal dunia pada usia 84 tahun. Dan kembali kepada tajuk kita pada hari ini, yaitu mengenai pusat tahfiz dan juga Siti Kasim. Sebenarnya isu ini sudah lama, yaitu pada 2017 lagi, beberapa tahun yang lalu lah, tidak lama sangat juga lah, tapi beberapa tahun yang lalu, yaitu bermula ketika Pusat Tahfiz Darul Ittifaqiyah. Kau orang mesti ingat pusat tahfiz itu yang terbakar dan mengorbankan beberapa orang pelajar-pelajar tahfiz. Dan ketika itulah muncul sosok yang bernama Siti Kasim ini, menyatakan untuk supaya kerajaan tutup semua pusat tahfiz di seluruh negara. Dan mulai daripada situlah beliau ini dikenali sebagai anti tahfiz. Dan bagaimana isu ini muncul semula
di tahun 2020 ini, ketika kita semua dalam keadaan bertungkus lumus untuk berjuang menentang COVID-19. Ketika itulah pula timbul sosok yang digelar sebagai transgender ataupun LGBT ini. Oke, isunya bermula daripada isu arak juga sebenarnya, yaitu isu pemandu mabuk yang minum arak kemudian memandu. Akhirnya banyak daripada rakyat Malaysia yang terkorban, bahkan ada daripada polis sendiri pun yang tengah buat roadblock sekatan jalan raya dilanggar, dirempuh oleh pemandu yang mabuk. Dan yang terbaru adalah mengenai video yang viral, yaitu di Pasar Gombak kalau tidak silap, di Pasar Gombak mengenai satu orang Cina yang sedang mabuk dan memandu dan melanggar kemah-kemah ataupun payung-payung orang-orang Melayu yang berniaga di situ. Langgar orang di Bukit Novel. Okay, daripada kata kita motif ini lelaki ini mabuk, dalam keadaan mabuk. Ya, so bangsa dikurang 5 orang awam lah, 4 lelaki Melayu dan 1 perempuan Melayu. Okay, lelaki tersebut kita lagi tahan dan kita buat pemeriksaan. Ada barang-barang lain lah, ya, kesalahan lain. So sekarang ni kita siasat. Dan daripada situlah rakyat Malaysia mula bersuara untuk supaya kerajaan haramkan arak secara langsung dan tutup semua kilang-kilang arak. Dan daripada situlah juga muncul sosok yang bernama Siti Kasim sekali lagi. Muncullah Siti Kasim ini menyuarakan kalau seandainya kerajaan ingin menutup pusat kilang-kilang arak ataupun haramkan arak, haramkan sekali pusat tapis. Haramkan sekali pusat tapis. Okey. Inilah yang menyebabkan kontroversi bermula ataupun terkait kembali kepada Siti Kasim sebenarnya. Okey. Apa sebenarnya peranan ataupun tujuan Siti Kasim ini? Apa sebenarnya agenda yang tersembunyi di sebalik Siti Kasim? Okey. Di sebalik Siti Kasim ini adalah mereka ini adalah golongan-golongan yang transgender, golongan-golongan yang transgender ataupun LGBT yang terkuat di Malaysia, dan mereka ini adalah orang-orang pembela LGBT yang paling kuat di Malaysia. Mereka ada gerakan-gerakan. Mereka ada 5 orang sahabat yang tonton tengok list ni. Inilah nama-nama transgender ataupun LGBT yang ada di Malaysia. LGBT yang paling kuat lah. Yang lain daripada itu memang banyak lagi, tapi ini adalah kira kalau dikatakan ketua mereka di Malaysia ini. Okey, di sebalik itu lagi Siti Kasim ini sebenarnya dia satu orang anti gerakan anti Islam di Malaysia ini. Beliau ada beberapa orang sahabat di Malaysia ini yang dikenali sebagai Adlin, contohnya Adlin apa, saya pun tak tahu apa nama dia, Adlin, si Yusuf dan isteri si Yusuf dan sebagainya. Mereka ini semua adalah penggerak-penggerak anti Islam di Malaysia ini. Mereka ini sebenarnya sedang berdakwah untuk mengajak semua orang-orang, berusaha mengajak orang-orang Melayu Islam untuk masuk ke dalam agama Kristian, yaitu untuk murtad. Kalau kita tengok hashtag mereka pun di dalam setiap post mereka hina Islam, lepas tu mereka letak hashtag jom murtad, ayo murtad. Itu yang mereka selalu letak di dalam post-post mereka. Okey. Mengenai isu ini, Pok Mi tidak mau komen banyaklah, sebab kita pun semua sudah tahu tentang isu ini, dan isu ini sebenarnya isu mengenai agama. Kalau isu mengenai agama terjadi di Malaysia, maka itu adalah isu yang sangat besar. Maka
itu adalah isu yang sangat berat bagi orang-orang Melayu Islam di Malaysia, karena majoriti daripada orang-orang ataupun rakyat Malaysia adalah dari kalangan orang-orang Islam sendiri. Dari majoriti rakyat Malaysia adalah orang-orang Islam. Maka bila ada satu orang atau beberapa orang ataupun satu kelompok yang menghina Islam di Malaysia ini, maka mereka akan menjadi sosok yang sangat kontroversi, sangat dibenci oleh rakyat Malaysia itu sendiri. Oke. Akhir daripada video ini, marilah kita lihat ataupun tonton, dengar apa kata-kata para ustaz, para asatiza, para ulama kita mengenai kepentingan pusat tahfiz, mengenai kepentingan menjaga pusat tahfiz, membangunkan pusat tahfiz khususnya di negara kita dan di negara-negara di seluruh dunia. Oke, jom kita tengok. Oh, saya tak nak anak saya hafiz Quran. Nanti bila dia hafiz Quran, dia tak ada kerja. Saya tak ingin anak saya hanya jadi imam sembahyang tarawih saja. Siapa yang mengatakan bila anakmu hafiz Quran, lalu dia tak boleh menjadi pilot, tak boleh menjadi doktor yang boleh mengobati penyakit, tak boleh menjadi lawyer, tak boleh menjadi businessman? Maka di Kelantan ada program tahfiz sains. Dia tahfiz, dia hafaz Quran, tapi dia juga faham sains. Dia hebat dalam dunia, dia juga berprestasi dalam bidang akhirat. Dia memang lawyer, tapi dalam kepalanya ada Quran dan Sunnah. Dia memang doktor penyakit, tapi dia juga paham hadis. Dia seorang yang memiliki harta. Dia pilot. Ustaz Somad, ada pilot kita dari Kelantan, tapi juga hafaz Al-Quran. Masya Allah. Selama ini bila kita naik pesawat kapal terbang, yang kita dengar suara muzik, tapi bila pilot yang hafaz Quran ini, kita sampai ke atas, apa yang kita dengar? Bismillahirrahmanirrahim, Yasin. Kenapa tak surah yang lain? Sebab angin kencang. La tuqra'u fi amrin asirin. Bila dibacakan pada perkara yang susah, dibacakan pada perkara yang sulit, illa yassarahullah, dimudahkan Allah. Semua di dalam pesawat terbang ketakutan, takut mati, takut jatuh, takut meletup. Tapi manakala didengarkan ayat-ayat Allah, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, ketika ayat-ayat Allah dibacakan, zadathum imana, bertambah iman mereka, wa ala rabbihim yatawakkalun, dan mereka bertawakal. Ayat Quran ini ialah menghafal kalam Allah. Kalam Allah ni tak usah banyak, satu huruf saja sudah tidak sama dengan kalam manusia. Kalam Allah muqaddamun ala kalamin nas. Kalam Allah didulukan dalam segenap hal atas kataan manusia, walaupun satu huruf. Nah, sebut dalam satu hadis hasan, seorang ibu bapa, sepasang ibu bapa dipanggil oleh malaikat, lalu diberikan pakaian daripada syurga dan mahkota daripada Lalu kata ibu bapa itu, pasal apa saya pakai ni? Molek sangat ni. Anakmu membaca Quran, dan satu riwayat anakmu menghafal Quran. Nampak? Jadi kalau ada ustaz main ngajar di atas hadis lepas muka ustaz. Faham? Dalam kita